Hongdong Yamaha Lifestyle Station di Sungai Buloh. Dekat sini bukan sahaja ada showroom tapi ada cafe, anda boleh beli barang dan banyak lagi. Jadi ikuti saya nak tunjukkan kepada anda apa yang menarik lagi dalam ni. Dan untuk informasi anda, Yamaha Lifestyle Station ni dibuka pada jam 9 pagi hingga 5 petang. Jadi bawa kawan-kawan anda, bawa family anda dekat sini, anda boleh lepak-lepak, ambil gambar, beli apparel, merchandise dan banyak lagi, okey? Jadi jom! Bukan hanya untuk dilihat, malah anda juga boleh berinteraksi dengan ruang pameran galeri maya ini. Anda juga boleh membuat pesanan secara terus untuk Juada Gem Blue Cafe dan berbelanja secara maya peradaan eksklusif Yamaha di Gem Blue Online Shop. Bagi anda yang meminati sejarah pemotoran di Malaysia ini, lawatan ke Lifestyle Station sangatlah memuaskan hati anda. Sebab apa? Kalau anda boleh lihat belakang saya ini pun banyak sejarah pemotoran yang anda boleh belajar. Tapi jika anda tak boleh datang ke Lifestyle Station ini, jangan risau. Sebab Lifestyle Station ini anda juga boleh melawat secara maya. Orang kata apa? Anytime, anywhere.